ارحم. Alip. Alip, kesempatan Alip. Maju Arhan, Arhan, Arhan. Arhan semangat, Rizky. Alip semangat. Ya Arhan, Arhan. Riki, balas yang dua itu Riki. Maju Arhan, maju Arhan. Ya Alip semangat, Arhan maju Arhan. Arhan, Arhan. Cepat. Ya Arham, Arham. Ali, Ali. Semangat. Nah, langsung. Pokoknya buang bola. Buang-buang. Buang. Iya, Padin. Iya, Padin. Iya. Iya. Atas, atas, atas. Sana, sana. Sana, sana. Cek, cek, cek. Jaga, jaga. Sana, Padin. Jaga juga, Padin. Sana. Sebal. Main, main, main. Main, main. Kiri, selalu. Ini napa
Ya, ho. Lari, lari. Tendang. Turun, Rang. Iya, tuh. Bagus. Cepat, cepat. Kasih lari itu, Ricky. Sana. Maju. Iya. Sampai dalam. Iya. Dalam. Ke dalam. Masih. Coba. Di atas, kasih di atas.